kami dari kalangan hamba kami yang salihaini, yang keduanya salih. Bukan salih saja, ini rasul, ini nabi. Diumpamakan seperti itu sebab tak ada yang paling rapat dengan seseorang itu melainkan istrinya. Dipergauli, dilayani, didekati, hidup bersama. Keduanya, Nabi Nuh dan juga Nabi Lut bersama dengan isterinya. Tapi apa yang mereka buat? Mereka itu buat apa? Disebabkan kufur, disebabkan tidak ada iman, tidak mengikut kepada iman yang ada. Fakhanatahuma, mereka berdua, isteri keduanya itu mengkhianati kepada Nabi Nuh, isteri Nabi Lut mengkhianati kepada Nabi Lut. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, tapi jangan salah, kadang-kadang kita mendengar tafsir Israiliyat mengatakan Nabi Lut itu isterinya juga adalah suka kepada perempuan yang lain, iaitu lesbian. Nabi Nuh berkata mereka ini juga terpelihara dari perbuatan-perbuatan zina dan yang tak baik seperti Allah memelihara kepada suami-suami mereka, para nabi dan rasul. Tak boleh. Tapi yang mereka itu adalah tidak mengikuti iman, tak beriman kepada ajaran dakwah suaminya, itu saja. Tapi nak buat perkara fahisyah, itu tak. Hasyalillah. Macam mana ni? Seorang Nabi tak jaga isterinya sehingga isterinya berzina. Ya, tak sama sekali. Ini dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anda faham yang itu nanti? Kita dengar, oh Nabi Lut tu dia pun sama juga dia isterinya. Tak. Cuma di antara yang disebutkan perbuatan mereka itu adalah kalau Nabi Nuh itu, siapa saja yang beriman kepada Nabi Nuh, yang ini akan report kepada pemimpin-pemimpin yang sombong ini untuk nak bagi tahu, dia dah masuk dah ni. Jadi dia bagi tahu dan dia bongkarkan, dan dia nak supaya ditakut-takutkan. Dan juga sebab itu Nabi Nuh dakwahnya itu berat, 950 tahun, 100 lebih kurang dia punya pengikut. 950 tahun dakwah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedang isteri Nabi Lut, apabila ada yang bertamu kepada Nabi Lut, kalau waktu malam dia akan hidupkan api, nampak api keluar, oh ada tetamu di rumah Nabi Lut. Mereka tahu, ni orang lelaki datang Nabi Lut, dia kena. Kalau waktu siang dia masak, bagi asap keluar, oh ini ada tetamu. Nak bagi tahu ada tetamu supaya nanti dapat untuk nak diambil, untuk nak dijadikan jamuan di kalangan mereka itu. Ini pengkhianatan dari isteri Nabi Nuh dan Nabi Lut. Dan diambil juga dari pengajaran kisah ini adalah tidaklah yang disebutkan seorang itu walaupun duduk dengan orang yang saleh, dia menjadi saleh. Tak semestinya. Akan tetapi itu adalah merupakan satu anjuran untuk kita bersama dengan para salihin, duduk dengan orang saleh. Wasahib zawil ma'ruf wal ilmi wal huda, hendaklah kamu bersahabat dengan orang yang baik, orang yang berilmu dan orang yang memberikan hidayah. Sebab apa? Sebab kita akan mudah mengikuti apabila dia bagi tahu, cakap pun cakap yang baik-baik kepada kita. Akan tetapi di sana tak menjadi jaminan, kata Habib Qasim sebelum ini, kalau sekiranya dia sendiri tak ciptakan suatu hati yang menangkap kepada doa dan juga madad yang ada itu, yang dimasukkan, dia akan hanya sekadar lalu sahaja di situ. Dan juga ada di antaranya yang disebutkan, orang yang makan dengan orang yang maghfur bihi akan juga diampun. Orang yang makan dengan orang yang diampunkan, yang dikasihi, yang dimampunkan oleh Allah SWT, orang yang makan bersama dengan orang itu, dia juga akan diampunkan. Tetapi ini bukan hadis disebutkan. Ini di antaranya para salihin mendatangkan sebuah kisah ketika bertemu dengan baginda Rasulullah. Mereka berkatanya kepada Nabi, ya Rasulullah, adakah duduk dengan orang yang diampuni, yang mendapat keampunan selalu daripada Allah, kita makan bersama dengan dia, kita juga diampuni?
Kata Nabi, dulu tidak, sekarang ya, kata baginda Rasulullah. Tapi itu adalah merupakan riwayat yang disebutkan oleh para salihin. Semua dalam ini bermakna, oh gitu cuma duduk dengan Nabi dan sebagainya. Kita sebutkan sebenarnya, kalau nak ikut yang duduk dan makan bersama Nabi, itu Abu Jahal juga pernah makan dan duduk bersama dengan Nabi. Abu Lahab, bapa saudara baginda Rasulullah. Tetapi kerana mereka itu tidak mengimani dan mempercayai, yakini kepada Nabi. Kita kalau duduk dengan orang saleh, begitu juga apa zan dan sangkaan kita kepada mereka. Kalau kita nak cari aib kepada mereka, ini juga sama maknanya kita pandang mereka itu dengan pandangan yang rendah, sehingga kita tak percaya, maka kita juga tak dapat kesan dan faedah dari duduk bersama dengan mereka. Tapi kalau duduk itu dengan sangkaan yang baik, yang beruntung adalah orang yang menyangka, bukan yang disangka. Dan di antara yang kedua, isteri ini adalah melihat kalau suaminya itu dengan pandangan yang tak baik, sehingga Nabi Nuh, isterinya selalu memanggil dia orang gila. Isteri, kalau orang tanya, macam mana suami? Tu orang gila, punya layan sangat. Subhanallah. Ini ada juga isteri begitu. Wallahualam, suami aku dia tak gila lah. Tu jaga-jaga. Jadi kalau orang datang, aku dengar tadi itu Nuh membawa ajaran, itu gila. Ini isterinya dah dulu. Hakala. Oleh hada Allah Subhanahu, mereka tak meyakini risalah yang dibawa oleh suami mereka, sedangkan mereka adalah rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawa mereka ini falam yughniya anhuma minallahi syai'a, maka kedua-dua mereka itu khianat kepada suami masing-masing, maka kedua-dua suami mereka itu yang merupakan rasul tidak dapat memberikan sebarang pertolongan mereka daripada azab Allah. Nabi Nuh tak dapat juga isteri naik bersama dengan diri kapal. Nabi Lut ketika mana ditimpakan adab oleh Allah, mereka juga diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak mampu ketika itu suami mereka walaupun rasul menyelamatkan kepada mereka. Wa qila dukhulan nar ma'ad dakhilin, maka kemudian pada hari kiamat nanti akan diucapkan kepada mereka, masuklah kamu berdua ke dalam neraka bersama orang-orang yang masuk ke dalam itu. Tak ada dakwa-dakwi lagi, aku isteri kepada Nuh, Nabi Nuh, Rasul. Lalu tak habis. Di antara hikmah di dalam ayat ini, yang pertama adalah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Maknanya untuk kita menjaga diri kita, untuk kita nak didik diri kita, dan juga beramal dengan amalan ahli syurga, jauhkan diri kita dari neraka. Kemudian ajarkan, didik, dan juga kita kena fahamkan dan juga nak bawa mereka untuk masuk dalam syurga dan jauhkan daripada api neraka. Akan tetapi apabila usaha itu telah dibuat, tetapi mereka tak mahu juga ikut kepada iman dan juga apa panduan kebaikan yang diberikan, maka mereka adalah dengan diri mereka sendiri, maka terputus tanggungjawab kita itu dengan mereka. Maksud terputus nanti yaumul qiyamah, maka kita tak ada bertanggungjawabkan lagi apabila kita telah berusaha sesungguh-sungguhnya. Tapi bukan di dunia kita putuskan, engkau dah tak ada harapan lagi, aku dah tak mau lagi, tak boleh. Tak ada terputus di antara hubungan kekeluargaan, di antara ayah dengan anak, di antara adik-beradik dan sebagainya, tidak ada terputus kecuali yang diputuskan. Kata. Jadi yang juga disebutkan adalah pengkhianatan mereka itu adalah daripada agama, pengkhianatan daripada sudut agama, bukan pengkhianatan dari sudut-sudut kekejian daripada sifat mereka.
Hati-hati, jangan sampai kata Nabi Lut punya isteri pun isteri tak. Mereka tak buat perkara itu, tapi mereka khianat kepada suami, tak ikut kepada risalah yang dibawa, dan mereka berikan buat benda yang menyebabkan contohnya menghalang dakwah, yang ini juga menyebarkan perkara yang tak baik. Hakal. Di antaranya juga menjadi satu dalil disebutkan Al-Dhahak dan juga yang lain daripadanya mengatakan ayat ini menjadi dalil di antara para ulama akan dhaifnya hadis yang mengatakan ya'thiru katsiran minan nas man akala ma'al maghfur lahu ghufira lahu. Orang siapa yang makan dengan orang yang diampuninya, maka dia juga diampunkan. Akan tetapi kalau kita makan dengan orang saleh, maka pasti juga kita akan mendapatkan keberkatan. Dan juga kita duduk dengan orang saleh, pasti kita akan mendapatkan keberkatan. Itu kena kita faham. Cuma ini adalah untuk menunjukkan bahawa tidak semestinya. Yang lebih juga di antaranya pengajaran kepada seorang isteri, tidak semestinya suami itu baik, saleh, alim, dia akan terselamat. Tahulah, aku buat apa saja, dia dakwah. Aku buat yang bukan-bukan dan sebagainya. Sebab apa? Nanti suami aku pasti di akhirat akan jamin kepada aku. Tidak juga, dan tak ada jaminan. Orang-orang, minta maaf ya, hari ini kalau orang tanya siapa saja, dia ni memang dahsyat lah, kadang-kadang brutal ke apa. Kalau kahwin je, bagus pula tu. Nak kahwin siapa? Dengan orang beriman yang dapat membimbing kepada saya. Bagus tu jawapan. Sebab tu kita kata tak ada lagi dalam sejarah orang kata dia brutal dengan dahsyat. Nak kahwin dengan siapa? Dengan orang yang dahsyat, yang kalau kaki pukulnya. Tak ada, dia takkan nak minta macam tu. Nak juga orang yang beriman, orang yang baik dan sebagainya. Hasrat dia bagus untuk nak dibimbing, tapi kadang-kadang dia sendiri tak betulkan kepada diri, sehingga dikatakan orang yang lelaki yang baik untuk perempuan yang baik. Yang tak baik dengan yang tak baik. Janganlah kata kenapa lah suami aku tak baik, aku tak baik. Jangan, suami semua baik, InsyaAllah yang mestinya. Tak payah buat kajian je. Yang penting kita nak baik, InsyaAllah. Hakala. Kemudian setelah itu Allah SWT menyambung. Ini bagi orang perempuan yang suaminya baik, tapi dia ini tak mengikuti kebaikan itu. Bermakna Allah berikan kesimpulan itu, perumpamaan itu seperti orang-orang Islam yang apabila orang-orang kafir yang memusuhi kepada Islam, ini kalau orang yang isteri dengan suami yang baik dan sebagainya pun boleh untuk mengkhianati. Kalau orang-orang kafir yang musuh kepada Islam, lebih daripada itu. Orang munafik yang musuh lebih daripada itu. Kena hati-hati. Oleh kerana itu kamu kena perangi kepada mereka. Sebab mereka ini akan mengkhianati kepada kamu. Konon-konon kamu akan nak baik kepada mereka, tapi rupanya mereka nak tikam kamu daripada belakang, nak mengkhianati kepada kamu. Sebab tu nak cerita politik pula nanti ya. Hati-hati. Kita tak tahu bagaimana yang disebutkan tahaluf dan sebagainya itu dengan siapa yang kita bersahabat, bagaimana penerimaan dia kepada ahli Islam. Maka diberikan amaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ketika mana di dalam peperangan Uhud kalau tak salah, ketika diadukan oleh kepada baginda Rasul, ya Rasulullah, kita minta bantuan kepada orang-orang Yahudi yang berada di Madinah untuk nak memperkuatkan dengan perjanjian yang ada ketika itu. Kata baginda Rasulullah, kami tidak meminta bantuan dari orang-orang yang kafir. Nahnu la nasta'inu bil kuffar. Kami tidak akan minta bantuan daripada orang kafir. Sebab ini orang kafir mungkin dibantu, kemudian nanti dia akan, kalau dia memusuhi kepada ahli Islam. Berhati-hati di dalam, bukan bermakna kita nak memusuhi kepada orang-orang kafir. Jangan, kita ada satu kewajipan berdakwah kepada mereka untuk mengajak kepada Islam. Sebab itu
memerangi kepada orang-orang kafir atau orang munafik atau orang-orang yang mana imannya ataupun hari ini membunuh bahkan kepada orang-orang Islam yang dianggap di pandangan mereka itu adalah orang-orang yang gugur iman. Ini kita ni sebenarnya tugasnya mengajak orang kepada syurga. Tiba-tiba kita memang conformkan mereka masuk neraka. Maknanya kita matikan dia. Tak sempat lagi dia nak ada kesempatan untuk beriman kepada Allah, kita baru pukul kita. Kecuali orang-orang yang menyeberangi kepada Islam, itu memang dia tak nak kepada Islam. Kan? Ketika diperangi, dibunuh, memang mereka tak nak. Kalau macam mana pun, sebab tu mereka perang, sanggup untuk menggandai kepada nyawanya. Tapi kalau orang yang okey begitu sebagainya, kita patut dakwah kepada dia, kita bunuh kepada dia, confirm dia masuk neraka. Itu kan yang disukai oleh baginda Rasulullah. Tidak. Nabi kalau boleh nak selamatkan semuanya masuk ke dalam syurga. Ini bagi orang yang perempuan, atau ini bagi orang yang duduk dengan orang yang saleh, orang yang baik, bahkan para rasul. Tapi kerana tak beriman, mempercayai dan meyakini dan mengikut kebaikan itu, maka mereka tak mendapatkan kebaikan. Bahkan mereka berkhianat pula. Yang ini yang terakhir, Rasul dalam ayat yang terakhir Allah mengatakan wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu ra'atan. Allah memperumpamakan pula perumpamaan seperti kepada orang-orang yang beriman seperti isterinya Fir'aun. Siapa namanya? Asia. إذ قالت رب ابني عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Dan Allah berikan satu perumpamaan yang mana tidak ada mudarat. Yang tadi lebih besar mudaratnya orang Islam yang minta tolong kepada orang kafir, atau mereka mempergauli orang kafir yang musuh kepada dia. Lebih besar dia punya mudaratnya. Tapi Allah mengukakan pula perumpamaan yang menyatakan tidak ada mudaratnya kepada orang-orang mukmin yang berhubungan dengan orang yang kafir kalau dianya tak terjejas iman. Boleh, tapi imannya kena mantap. Imannya kena mantap. Seperti contohnya isteri Fir'aun, Asia, yang mana dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, wahai Tuhanku, binalah untuk aku di sisimu suatu rumah di syurga. Sehingga para ulama mengatakan ambil dari sini, iaitu daripada apa yang disebut oleh baginda Rasulullah, ajar qabla dar. Mana yang didahulukan oleh Sayyidatina Asia ini? Jirannya dulu, baru dia suruh rumahnya. Ya Allah, bina untuk aku di sisimu rumah. Jirannya siapa? Dia nak Allah, di sisi Allah SWT. Dan kita pun begitu, kata Nabi, al-jar qabla dar, al-rafiq qabla tariq. Cari jiran dulu baru beli rumah. Kita boleh tak ini? Tak boleh. Undi. Warafiq qabla tariq, dan juga cari kawan sebelum mengadakan perjalanan. Kita nak pergi musafir, cari kawan yang baik. Kalau kawan yang tak baik, jom kita pergi situ, jom kita pergi sini, tempat terbuka. Kalau kawan yang baik, jom kita pergi masjid, jom kita pergi majlis taklim. Ya Allah, kita pergi jauh-jauh ni, pergi cari taklim lagi. Alhamdulillah kawan seperti itu. Tapi kalau jauh-jauh, dah kita dah jauh daripada tempat kita, kita pergi tempat yang bukan orang dah tahu. Ini Asia, isteri suami adalah Fir'aun. Ada beberapa riwayat menyebutkan pertama sekali adalah yang tidak berbeza, beliau menyatakan keimanannya kepada suaminya Fir'aun. Maka di antara yang pertamanya adalah kerana apabila tukang sihir itu beriman kepada Nabi Musa, ketika mereka kalah dan mereka mengakui tentang kebenaran Nabi Musa, maka diketahui oleh isteri Fir'aun Asia dan dia juga beriman. Itu yang pertama. Yang keduanya disebutkan adalah kesan iman yang ada pada Asia itu adalah apabila berlaku kepada Masyidah. Ini Masyidah ketika mana dianya menyikat kepada
anak Fir'aun terjatuh dia punya sikat, anak dia menyatakan sia-sialah, sesaralah Fir'aun, iaitu dengan kesesatannya. Disebut nama Allah SWT, maka dia ditanya oleh anak Fir'aun, adakah Tuhan selain ayah aku? Dia mengatakan, Tuhanku dan Tuhanmu dan Tuhan ayahmu adalah Allah. Maka dipukul oleh anak Fir'aun dan diadukan kepada Fir'aun. Fir'aun tanya dia, adakah Tuhan selain pada aku? Tuhanku dan Tuhan anakmu, Tuhan kamu adalah Allah. Apa yang dibuat? Ditangkap. Apa yang pertama dibuat? Bayangkan dugaan yang dibuat, diberikan kepada masyarakat. Dibawa anaknya yang pertama. Engkau nak mengaku aku Tuhan atau tidak? Kalau tidak, aku bunuh di depanmu. Anak di depan itu juga dibunuh. Dibunuh, roh itu, rohnya keluar, roh dia beritahu kepada maknya, wahai makku, engkau berada di tempat dalam kebenaran dan iman, engkau akan dapat pahala seperti ini dan seperti ini. Roh itu cakap kepada syaitan, tambah iman. Anak keduanya datang, dibunuh juga, kemudian datang, rohnya juga beritahu kepada syaitan. Sampailah terakhir daripada yang sulung sampai bungsu, sehingga dia pun dibunuh. Disebutkan di ketika itu syaitan diperlihatkan keindahan surga di depannya, sehingga Allah membuka kasyaf kepada Asia, sehingga Asia boleh menampakkan ketika itu keindahan itu, sehingga tambah iman, dia pun iman. Ini beberapa versi yang disebutkan dalam riwayat. Berhasil Asia ketika mana dianya diminta untuk menarik imannya, dia tak enggan, maka dia diikat. Maka apabila dia diikat dan disuruh mengaku, dia letakkan batu yang begitu besar di atas badannya. Masa ketika itulah dia berdoa kepada Allah, dan bahkan Allah memperlihatkan kepada dia syurga itu, sehingga dia ketawa ketika mana dia letakkan, dia ketawa. Fir'aun kata dia gila ke apa? Saya ketawa, dan ketawa ketika itu, dan ditarik nama oleh Allah SWT di dalam kelazatan melihat kepada syurga Allah SWT. Subhanallah, orang yang beriman kepada Allah. So itu kalau ada orang tanya, Ustaz, saya ni nak kena tahan ke pada suami, nak layan dia kena betul ke? Dia ni bukan baik sangat. Tak baik itu macam Fir'aun tu. Kalau Fir'aun punya dahsyat begini, isteri yang boleh masuk syurga, suami kita tak sampai dekat Fir'aun. Kalau kita sabar kepada mereka, layan dengan baik, insya-Allah kita juga akan mendapatkan syurga. Orang perempuan, kuncinya syurga itu juga adalah suaminya. Kalau barang siapa, seorang perempuan yang mati sedang suami ridha kepadanya, maka dia akan masuk ke dalam syurga. Dan riwayat lain disebutkan, seorang perempuan yang menjaga maruah dirinya, menjaga ahli keluarga dengan baik, taat kepada suaminya, maka dia akan masuk ke dalam syurga di mana saja itu yang dia inginkan. Senang saja orang-orang perempuan, sehingga dia nak buat ibadah pun ada di antaranya yang kena minta izin kepada suami. Suami tak benarkan, maka dia tak perlu buat seperti puasa sunat. Dia tak perlu buat kalau suami tak izinkan, maka tapi dia dapat pahala besar, pahala niatnya dan pahala taat kepada suami. Ini orang-orang perempuan yang dianya beruntung kalau sekiranya dia memahami hakikat sebagai seorang perempuan dan seorang isteri. Dan dia minta kepada Allah, doa kepada Allah SWT untuk dibinakan rumah di sisi Allah, rumah di syurga. Wa najini min Fir'aun wa amalih, dan juga selamatkan aku dari Fir'aun dan amalannya dan juga perbuatannya, yaitu yang kufur dengan Allah. Maksudnya jangan sampai perbuatannya itu menjejaskan iman. Wa najini minal qaumil zalimin, dan selamatkan aku dari kaum yang zalim. Yang terakhir, ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Dan juga perumpamaan yang kedua ialah seorang perempuan yang kita kenal, yaitu Sayyidatina Maryam binti Imran, yaitu ibu kepada Nabi Isa alaihi salam. Allati ahsanat farjaha, yang telah memelihara kehormatan daripada kemaluannya, daripada disentuh oleh seorang lelaki. Wa nafakhna fihi min ruhina, dan kami meniup, dan kami perintahkan Jibril untuk meniup masuk ke dalam rahimnya ruh ciptaan kami.
Jangan seperti orang-orang, minta maaf, Kristian di dalam Bible dia kata ditiup ruh Allah, tiup. Maka digambarkan dalam itu dia punya pipi, gelembung pipi Allah, kemudian dia tiup. Jangan, itu salah. Ini maknanya Jibril akan memasukkan ruh yang telah dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam rahim. Wa saddaqa bi kalami rabbiha. Kemudian Maryam itu adalah telah membenarkan kalimat-kalimat Tuhannya, wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa kanat minal qanitin, dan termasuk golongan orang-orang yang taat. Dua wanita yang berbeza. Seorang dua wanita yang suaminya adalah saleh, bahkan para rasul, tetapi mereka ini adalah orang ahli neraka sebab tak taat, dan juga mereka ini adalah orang yang mengingkari kebenaran. Ini pula suaminya, yang satunya suaminya jelas adalah merupakan yang paling musuh kepada Allah SWT, yang paling dahsyat kezaliman dan juga kekufurannya kepada Allah, tapi dia sebab masuk syurga. Begitu juga Sayyidatina Maryam, dia tidak tiada suami, tetapi menjaga penghormatan dirinya, maka dia itu juga dimasukkan orang-orang yang taat. Kata baginda Rasulullah ketika Nabi duduk, Nabi buat 4 garisan. Kata sahabat, ini 4 garisan ni apa? Kata baginda Rasulullah, ini adalah perempuan-perempuan yang paling mulia. Yang pertama Khadijah radhiyallahu anha, Sayyidatina Khadijah. Kemudian Fatimah, anak baginda Rasulullah. Kemudian Aisyah, kemudian Maryam. 4 ini disebutkan adalah sayyidat ataupun hulu syurga bagi orang-orang wanita. Disebutkan dalam riwayat. Al-Qadha di antaranya memberikan pengajaran yang besar kepada kita, wallahu taala alam.